Ya. Okey, baik, kita akan mulakan dengan piala khas Wow Bulan. Boleh? Piala khas Wow Bulan. Ya. Hanya satu sahaja pemenang. Ya. Pemenang bagi piala khas Wow Bulan disandang oleh Kumpulan Usra Dewa. Yes, ai. Memaki diri, oh, ai berjuang sampai. Asal? Nah. Take the light. We don't want your light. Carry on. Tanya brother. Okay, nice. Seterusnya lagu terbaik. Lagu terbaik, hanya satu kumpulan saja yang bakal menangi lagu terbaik. Dan betul, lagu terbaik jatuh kepada kumpulan Andika Kencana. Siapa Pak Din? Syakir, ambil gambar Syakir. Syakir senyum Syakir. Syakir, yeah. Syakir mata tak nampak Syakir. Yes. Okey, dan seterusnya kita akan pergi kepada awok-awok terbaik untuk kategori wanita. Betul. Boleh? Dan dua calon. Calon-calonnya. Calon-calon bagi awok-awok terbaik kategori wanita. Calon yang pertama, Dwi Dura. Calon-calon yang pertama adalah kumpulan Dwi Dura. Dan calon yang kedua. Calon kedua adalah Wahana Diksu. Dan pemenangnya. Pemenang bagi awak terbaik wanita jatuh kepada Dwi Dura. Yang pekek-pekek sini, keluar sana, apa hal? relax. Calm down. Tudung tu, betul kan? Busy, dah. Relax, calm down. Main. Ini chip dia. Ini chip. Yang chip tadi dia, yang janggut dia sampai leher. Inilah bininya. Lady boss. Okey, untuk awak-awak terbaik kategori lelaki. Calon-calon yang pertama. Calon yang pertama adalah kumpulan Usra Dewa. Calon yang kedua, Sirih Bertepuk Pinang Menari. Calon yang ketiga, Dorba Dua. Dan pemenang bagi kategori awak-awak terbaik bagi kumpulan lelaki disandang oleh kumpulan Durba Dua. Aku suka baju ni. Tanya. Okey, terima kasih kepada presiden kita. Yes, boleh. Terima kasih. Can you just wait here lah. Okay, seterusnya, seni kata. Seni kata, saya ingin menjemput juri seni kata. Iaitu Abang Azman dan juga Abang Farian. Yes, di sini. Untuk memberilah. Okay, kita akan mulakan dengan kategori wanita dahulu. Seni kata terbaik untuk kumpulan wanita. Calon yang pertama. Dania Anika. Pun tak boleh juga. Takut orang nampak. Itulah, lain kali bawa selimut. Kita duduk dalam selimut putih. Itulah, selimut putih. Okey. Calon kedua, Wahana Diksu. Bagi kategori seni kata terbaik, kategori wanita, disandang oleh kumpulan Wahana Diksu. Apa kau dalam baikat tu? Pakai tudung nilopa. Masa dia lambai kau tak lambai aku eh? Paksa. Ambil gambar. Oi, Cik Man senyum lebar Cik Man. Cik Man, baik Cik Man. Okey. Untuk seni kata terbaik kumpulan lelaki, calon betul yang pertama, kumpulan Merpati Putih 27. Okey, calon yang kedua, kumpulan Andika Kencana. Dan calon kita yang ketiga ialah Sirih Bertepuk Pinang Menari. Dan seni kata terbaik bahagian lelaki disandang oleh
Sini bertepuk pinang menari. Macam. Thank you for coming. Dia tak nak ambil gambar kau. Ah, bang, flash besar sikit bang eh. Dia ni gelap sikit. baju merah. Okey, seterusnya kita akan menjemput juri untuk juara terbaik. Betul. Bagi juri juara iaitu saudara Said dan juga saudara Ida Hamta. Ya, betul. Untuk memberi bagi pemenang. Untuk pemenang. Okey. Calon-calon bagi juara terbaik kategori wanita. Yang pertama, beri tepukan kepada kumpulan ataupun juara Dwi Dula, Nordiana Akbar Ali. Tolong jangan cuy. Ha, jangan tengok, nanti tak surprise. Dan calon yang kedua adalah Wahana Deksu, Siti Syahira. Cik senyum sih. Dialah Syahira. Oh dia? Okey. Dan pemenang juara terbaik untuk wanita jatuh kepada... Disandang oleh jatuh pecah. Okey. Disandang oleh... Nordiana Akbar Ali Dwi Dura. Diana, tahniah. Tahniah. Ambil gambar. Loh, gimana tadi? Okey. Bagi kategori lelaki pula, juara terbaik calon-calonnya ialah... Calon yang pertama, Saiful Islam daripada Usra Dewa. Calon yang kedua, Muhammad Hakim Durba Dua. Dan calon ketiga, Fazli Abdul Rashid daripada kumpulan Ulan. Dan juara terbaik bagi kategori lelaki disandang oleh kumpulan Durba Dua. Anniversary? Tahniah. Okay. Dia baru pakai itu, baru sikit-sikit keluar. Itu dia baru belilah, sikit-sikit keluar. Tu sikit-sikit tu. Tadi sebelum perform dia letaklah. Oh. Menang terus keluar. Hitches. Okey, seterusnya, Karut. Karut. Okay. Kita nak jemput juri yang seterusnya. Okey, juri bagi bahagian Karut iaitu saudara Johan Abdul Rahman dan juga saudara Yaziz. Okey, calon-calon bagi Karut terbaik wanita terlebih dahulu. Betul. Calon yang pertama. Alamak, tak nampak ni. Betul eh? Betul. Jangan salah, ni Oscar Miss Universe dah salah. Perdana jangan eh. Okay. Karut, calon yang pertama adalah Kamalia Karim daripada Dania Anika. Okey, betul. Dan juga calon yang kedua, Dang Anum Juwita Samad. Jadi bagi kategori Karut terbaik, bahagian wanita disandang oleh kumpulan... 1, 2, 3. Dang Anum! Sama haik. Ya, Juwita. Hai bersama pengat. Bagai merpati. Merpati dua sejoli. Tengah pak, aduh. Senang eh? Buka pak. Main. Pakai skirt netball kau eh. Main. Senang, salam pun sama haik. Okey. Bergurau. Dua tahun sekali je kita gurau. Pun tak tinggi-tinggi. Okey, sorry. Saya tak kacau eh bang eh. Saya tak. Oi, nampak zip lagi. Besar sebab tu calon-calon zip. Calon bagi Karut terbaik lelaki. Calon yang pertama, Isa Jaafar Andika Kencana. Jangan goyang-goyang. Takut salah baca. Nervous. Okey, calon yang kedua, Safwan Mazwan Usra Dewa. Calon yang ketiga, Tauhid Abdul Jalil Durba Dua. Double? Okey, betul. Okey. Karut terbaik. Pemenang Karut terbaik disandang oleh Usra Dewa. Ya, Wan Jerong. Wan Jerong. Oi, wah bulan dia dahsyat. Dia dahsyat. Tauhid. Oh, ya Allah. Dahsyat. Ui, salam cium tangan. Mestilah bos dia kan. Heading.
Ada Chan lepas ni kita tak boleh host lagi aku. Ada Chan. Ni kira last job kita kat dia. Okey. Okey, untuk kategori Paluan. Paluan. Okey, saya ingin menjemput saudara Anwar dan juga saudara Kamal Baba. Boleh boleh tepuk kalau nak tepuk. Yeah, MLM. Dia dah dapat lagi satu downline dia. Baru beli blazer. Gurau Anwar eh. Jangan masuk company dia sebab dua orang je. Dia dengan dia je. Okey, untuk paluan terbaik kategori wanita. Calon yang pertama, kumpulan Dwi Dura. Dan calon yang kedua, kumpulan Wahana Ditsu. Jadi, siapa yang bakal memenangi paluan terbaik bagi kategori wanita? Okey, paluan terbaik wanita jatuh kepada kumpulan Dwi Dura. Ibu. Tudung ni lupa. Ni ibu eh? I don't know. Aku kat rumah dia tukar praktis tak pakai rebana. Dia pakai kuali. Asal? Dia yang dia punya pak cak dia ketepak. Dia tak pakai kuali lah cak dia. Eh, aku tahu eh. Pakai apa. Eh lambat. Oi. Dah lambat. Bilang apa? Relax lah. Okey, paling terbaik untuk lelaki. Calon yang pertama, Durba Dua. Calon yang kedua, Sirih Bertepuk Pinang Menari. Calon yang ketiga, Merpati Putih 27. Pemenang bagi paluan terbaik jatuh kepada kumpulan. Disandang. Disandang oleh kumpulan. Durba Dua. Dengan ni keseluruhan. Kejap saya cek dulu. Takut salah. Okey, kita ada overall paluan terbaik. Kita campurkan wanita dan juga lelaki. Dan pemenangnya dapat banu. Overall championship of the paluan of the terbaik of the 2017. Yes. Jatuh kepada Disandang. Ya. Aku jatuh kang. Disandang oleh kumpulan The Master of All the Rebanus and the Rebanus Anaks. Yes. Jatuh kepada Durba Dua. Tapi bukan macam dia yang Merbana eh. Yang Merbana siapa eh? Usop. Yeah, Usop. Okey. Hantaran. Hantaran rebana busy babe. Okey. Kalau next week kau buka carousel ada second hand rebana kau tahu siapa eh? Rebana cicit. Okey, aku tak cakap rebana cicit. Okey, sekarang ni kita akan mengumumkan hadiah. Hey, bawah, ini mata tajam. Tak boleh depan kita depan kau tak nampak. Kita akan mengumumkan. Okey, ini semua mengikut urutan. Okay. So bila saya cakap awak adalah nombor 8. Jadi 7, 6 dan sebagainya. Kalau bagi kumpulan wanita, 4, 3. Okay, jadi kita mulakan dengan wanita dahulu. Betul. Boleh? Untuk tempat keempat, kumpulan wanita disandang oleh kumpulan Dang Anum. Tempat keempat. Satu wakil daripada Dang Anum. Satu wakil daripada Dang Anum. Okey tak? Jalan Afsar Gustan tadi. Di jalan dia. Ha. Dia macam lost. Ha. Saya? Kau tak panggil siapa nak kat sini? Aku sengaja test dia. Tak apa, saya diri dengan awak. Asal awak boring-boring koyak seluar. Okey, sekarang ni kami ingin menjemput guest of honor kita. Betul. Dipersilakan Dr. Malaki Osman. Kesian dia diri seorang-seorang. Dan Presiden Gabungan Negeri Barat dipersilakan Encik Sharif Shah dipersilakan. Okey, lagi sekali bertepukan kepada kumpulan yang keempat dah, kumpulan Dang Anum. Tak nampak kan? Man, nampak Man? Huh? Sulaiman? Siapa? Nampak? Tak nampak eh? Okey, alright. Tak nampak eh?
Double confirm. Dia dengan aku okey. Dia nak pakai barang sah shoot kat kita. Relax abang. Saya gurau je bang. Takkan nak pakai extension kaki. Okey, tempat ketiga untuk kategori kumpulan wanita. Beri tepukan kepada kumpulan Dania Anika. Satu wakil daripada kumpulan. Satu wakil bagi Dania Anika. Kumpulan Dania Anika. Okey, seterusnya saya ingin memanggil wakil bagi kumpulan Wahna Deksu dan juga Dwi Dura. Di manakah anda? Satu wakil daripada Wahna Deksu dan juga Dwi Dura. Sila datang ke atas pentas sekarang ini. Dan bagi kategori wanita pula, hanya tempat pertama. Ah, maknya. Kat tengah maknya. Awak. Ini tudung buy two get one free? Sama gala lah tudung. Oh, tak ada. Dah tempah satu kain. Okey, boleh. Jadi siapakah bakal menjadi juara? Betul. Siapa yang bakal menjadi juara bagi kategori wanita? Ya. Dan. Kami akan mengumumkan juara bagi Mega Perdana 2017 bagi kategori wanita. Betul. Disandang oleh sebentar saja lagi. Okey, saya akan menjemput kumpulan lelaki yang tempat ke-8. Okey. Okey, kita mula dengan lelaki pula lah . Kasih. Hello. Tempat ke-8. Beri tepukan kepada kumpulan lelaki Cucu Datuk Merah. Ingat sekali lagi, ini mengikut urutan . Mengikut urutan . Tempat ke-8. Silakan. Berikan tepukan untuk Cucu Datuk Merah. Okey, dan bagi tempat ke-7. Tempat ke-7. Beri tepukan. Bagi kategori lelaki, tempat ke-7. Beri tepukan kepada kumpulan Panji. Panji. Kuatlah sikit. Yang belakang-belakang tak tepuk. Azmin, tepuk, men. Tepuklah, tak baik. Tepuk. Dan tempat yang ke-6. Bagi kategori lelaki, disandang oleh kumpulan Ulan. Kesian diorang. Dia ketawa. Terima kasih, bang. Okey, bagi tempat ke-5. Beri tepukan kepada kumpulan Merpati Putih 27. Nama-nama kumpulan yang kita sebut adalah mengikut urutan. Jadi anda tahu siapakah nombor 8, nombor 7, nombor 6, nombor 5. Betul sekali. Okey. Okey, dan seterusnya kumpulan yang ke-4. Satu wakil daripada kumpulan Andika Kencana. Okey, ini kita nak jemput tiga-tiga. Betul. Tiga kumpulan, wakil bagi setiap kumpulan. Kumpulan Sini Bertepuk Pinang Menari. Kumpulan Usra Dewa dan juga Durba Dua. Satu wakil daripada kumpulan masing-masing. Ya. Okey, kita akan mulakan dengan kategori wanita dahulu. Okey, seperti biasa kami akan mengumumkan juara Mega Perdana 2017. Tetapi naik juara yang salam dulu . Naik juara yang salam dulu. Okay. Faham? Faham? Okey, Harry Potter. Okey, inilah masa yang kita nantikan. Terlebih tadi. Pemenang ataupun juara bagi Mega Perdana 2017 kategori kumpulan wanita. Betul. Tapi kita panggil juara. Naib juara pergi. Okey. Juara
jatuh. Tak sandang, boleh jatuh lah. Juara disandang oleh... Juara apa ni? Juara apa? Juara bagi kategori... Wanita 2017. Yeah. Kita build up balik. Lagi sekali, kasih mood. Baiklah. Pemenang bagi juara Mega Perdana 2017 bahagian ataupun kumpulan wanita. Disandang oleh kumpulan juara Dwi Duna! Tahniah kepada kumpulan Wahana Deksu. Wahana Deksu menyandang tempat kedua dan juaranya adalah kumpulan Dwi Duna. Jadi kesemuanya... Okey, dipersilakan kesemuanya ahli anggota Wahana Deksu. Ahli anggota Wahana Deksu, kesemuanya. Kesemuanya ahli anggota Wahana Deksu. Takut. Eh, depan, squat down. Mana budak Pembris tu? Pembri Tree tu? Oh Allah, tak main budak Pembri Tree tu. That one put in the center, the big one. Hi. Two back, time terbalik kan? Yeah, cantik. For the camera. Okay, Eman eh? Satu jam je. Okay, Wahana Deksu. Tengok depan. Senyum. Kumpulan Dwi Duna, silakan. Okay, juara Dwi Duna. Yes. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambil gambar dulu, Mona. Ambil gambar dulu. Ketengah. Kumpulan Dwi Duna, tahniah kumpulan Dwi Duna. Menjadi juara. Ay, nangis. Nangis, baby. Alahai. Dwi Duna. Tunggu apa ni? Ketengah sikit. Nak ambil gambar. Kau jangan pijak speaker. Sekejap. Berikan kami masa. Kita akan mengumumkan. Antara tiga kumpulan, siapa bakal menjadi juara? Kita ada Sini Bertepuk, kita ada Durba 2, kita ada Usrah Dewa. Siapakah bakal menjadi juara Mega Perdana 2017? Syariah? So they stay? Stay. Okay, the winner stay. Juara stay? Back. At the back. Please shift to the left. Kenderaan berat ikut kiri ya. Oi, banyak ke kiri ni? Alright. Mona. Ta. Alright. No, you can use the second one also again. No worries. Okay, dipersilakan. Sini Bertepuk Pinang Menari. Syaril, Nabil dan juga Sari. Durba 2. Ke tengah. Ni kepala kereta api dia. Dengarlah sikit ni. Eh, macam nak ambil free kick. Alright. Relax. Okay, kita akan mengumumkan tempat ketiga. Okay, tempat ketiga. Tempat ketiga. Kau cakap ya, aku tak tengok. Tempat ketiga bagi Mega Perdana peringkat 2017. Akhir 2017. Adakah Siri Bertepuk? Adakah Usra Dewa? Ataupun Durbar 2. Bagi tahun 2014, tempat ketiga ialah... Diorang tak boleh fikir. Jangan tanya soalan macam ini. Diorang tak boleh fikir. Andika, kalau tak silap saya. Betul eh? Tempat ketiga bagi 2 tahun yang lalu. Kalau tidak silap eh. Kalau silap, minta maaf. Takut kan? Okey, baiklah. Tempat ketiga jatuh kepada... Disandang. Kita build up balik. Alright. Tempat ketiga... Disandang. Mega Perdana 2017. Oleh. Disandang oleh... Usra Dewa! Silakan semua wakil okay, daripada semua wakil bagi Dewa. Semua ahli kumpulan. Eh, korang selfie eh. Sesuka hati, tunggu dah habis boleh selfie apa? Kita tepi sikit.
kita turun bawah duduk tepi tu lah cakap. Jangan. Okey juga eh. Orang tak licui. Tahniah kumpulan Usra Dewa. Adakah mereka di atas, Sarif? Eh, tahniah. Usra Dewa. Tahniah, Kai. Okey, dipersilakan. Sirif bertepuk pinang menari dan juga durba dua untuk ke tengah sekarang ni. Kerana kita akan mengumumkan juara. Tetapi naib juara standby. Dan kalau boleh anggota-anggotanya pun standby sekali lah eh. Tanpa membuang masa lah. Dua-dua, okey. Semua dah kumpul. Siri bertepuk, dah kumpul. Siri bertepuk pinang menari. Kalau boleh dapat kumpul dulu. Dan juga dua-dua kumpul dulu. Kumpul kat tepi semua ramai-ramai. Sebab kita akan mengumumkan siapakah bakal menjadi juara. Betul. Mega Perdana 2019. Baju tarik. Are you nervous? Nervous tak? Tak in. Yes, I can see that. Yeah. Satu baju ketat, satu baju longgar. Baju ketat, baju longgar. Yeah. Oh, Patani. Oh. Siapakah yang akan menjadi juara? Oh, baiklah, kita akan mengumumkan juara Mega Pertana 2017 kategori lelaki disandang oleh kumpulan Durba 2. Persilakan kumpulan Sidi bertepuk pinang menari. Sirih bertepuk, sila datang ke hadapan. Sirih bertepuk, jangan membuang masa. Pakat tarik ramai-ramai, biar ke timur condongnya. Bergambar dulu. Selepas ini memberi laluan kepada kumpulan 22. Harap siap sedia 22. Nah, kita tutuplah. Orang pun nak keluar. Kita tutuplah. Okay. Terima kasih kepada anda. Terima kasih banyak-banyak. Kalau anda dah upload gambar kat Instagram, Facebook atau Twitter, jangan lupa untuk sertakan hashtag MP ke 10. Dan juga saya ingin meminta maaf. Saya ingin meminta maaf kalau ada terkasar bahasa dari peringkat saringan, peringkat kedua hingga ke final. Terkasar bahasa dengan siapa-siapa sampai saya dengar ada yang lupa lirik pasal saya dan sebagainya. Saya memohon maaf. Tak nak apa-apa lah. Takut ada orang cakap pasal saya kacau tu. Saya meminta maaf, tak ada niat apa-apa pun. Jadi saya hanya menjalankan tugas untuk meriahkan lagi suasana pada hari ini. Yeah, betul. Yeah. It's okay, Maman. Nah, I'm just saying out loud. That's the saying, let bygones be bygones. Yeah. Yes, correct. Mudah-mudahan anda semua terhibur hati dengan saya dan Mamat. Yeah, dan tahniah bagi kumpulan yang menang. Dan juga kami terhibur hati dengan ucapan. Okey, lagi sekali bertemukan kepada juara Mega Perdana 2017. Jatuh kepada Durba 2. Okey, saya ingin memanggil kita punya guest of honor also. Selepas ini untuk bergambar. Ya. Dipersilakan Durba 2 juara Mega Perdana 2017. Tahniah. Ya, tahniah kaduk.
Ini adalah juara bagi 2017. Dan siapa akan memenangi bagi tahun 2019? Ya, betul. Kita pun tidak tahu. Harap-harap kita semua panjang umur, eh? Mana? InsyaAllah. InsyaAllah lah kita panjang umur. Boleh dipanggil lagi pun no problem. Ya, no problem kalau nak host lagi. Cari job, cari job. Okey, saya ingin menjemput Cik Mas Agus untuk bergambar bersama pemenang. Persilakan Encik Mas Agus Zulkifli untuk naik ke atas pentas untuk sama-sama kita bergambar. Together also can. Okey, lain-lain anggota Durba 2, Dwi Dura kalau sama-sama nak naik pun boleh. Boleh sekali. Ramai-ramai. Dipersilakan untuk naik ke atas pentas. Okey, akhir kata daripada kami berdua. Kalau sini ada terlebih ataupun terkerang, tolong jangan simpan di dalam hati. Betul. Yang baiknya datang daripada Tuhan, yang jahilnya datang daripada kami. Semoga kita berjumpa lagi insyaAllah. InsyaAllah. Dan kita akan berjumpa nice lagi. Nice to see you, brother. Yes. Good luck on Maharaja Lawak. Kumpulan yes. Masin.